Tansi Yang di-Pertua, kerajaan akan tetap memastikan kebajikan dan sokongan yang berterusan kepada para pesawah, nelayan dan pekebun kecil. Bagi tahun hadapan, kerajaan akan menyediakan pertama, pelbagai subsidi dan insentif merangkumi subsidi harga padi, baja padi, benih padi sah, baja padi huma dan insentif pengeluaran padi serta insentif tangkapan hasil nelayan dengan peruntukan RM1.8 bilion, iaitu meningkat RM100 juta berbanding tahun ini. Kedua, bantuan kepada pesawah padi diperkenalkan semula untuk tahun 2023 dengan memberi bantuan sebanyak RM200 sebulan untuk tempoh 3 bulan atau semusim kepada 240,000 pesawah dengan peruntukan RM228 juta. Ketiga, bantuan musim tengkujuh kepada pekebun kerja getah sebanyak RM200 sebulan untuk tempoh 4 bulan kepada 320,000 pekebun kecil dengan peruntukan RM256 juta. Ini bermakna pekebun kecil akan mendapat BMT sebanyak RM800 berbanding RM600 sebelum ini. Keempat, bagi meningkatkan pendapatan pekebun kecil getah, insentif pengeluaran latex diperkenalkan bersama dengan program target untuk menambah baik rantaian bekalan bahan mentah getah melalui koperasi. Dan kelima, skim perlindungan pertanian akan diperkenalkan untuk melindungi pengusaha pertanian daripada sebarang risiko luar kawalan seperti cuaca, penyakit dan makhluk perosak bermula dengan pesawah padi.